Hi guys, selamat tengah hari. Sekarang pukul 12.30 hari and I'm doing this video to test out barang RM1. Saya inspired by Maisara. Please go check her channel. Sekarang rajin gila saya tengok dia buat video YouTube. So saya inspired from her kerajinan untuk buat video. And RM1 kot, RM1 takkanlah saya tak nak try, betul tak? So sekarang saya akan start pakai my skincare. Ini adalah bukan full face. Ini adalah just trying out the product. Okay, let me show you produk apa. We got brush. I'm not sure this brush untuk apa. Saya ingatkan brush ni untuk blend foundation. Tapi nampak macam sesuai untuk buat contour cream je. And then this one is very suitable for eyeshadow. This one I dah guna. Very recommended sebab easy untuk blend eyeshadow. We got eyeshadow, of course, foundation, 2 lip cream, and purposely buy red color because I want to make an ombre lips. And this is the most interesting about this video today. We got 2 blusher. Weh, blusher RM2 tu. Sangat suka dia punya packaging. Just a simple plastic case. And yang saya suka adalah dia clear dan transparent. 2 eyeliner. Satu adalah eyeliner pencil. Macam untuk tight line. Untuk tight line bawah mata ni. Ni eyeliner pencil biasa. Beauty blender. Air cushion. This one saya beli sebab dia cute. Okay, mula-mula saya akan do my brow first. Letak gum dan bagi dia lekat betul sebab saya nak buat kening natural. Korang dah tahu trik dia macam mana. So, ramai gila muar pakai feathers ni untuk bagi kening cacak-cacak. Feathers by Amiraho. Start daripada belakang. Isikan dekat belakang-belakang tu supaya dia terkena gum. So, nanti bila korang sikat, dia akan melekat dekat you punya brow. Okay, kalau nak sikat ni, you guys start daripada belakang, you guys boleh start daripada depan, tak kisah, no rules. Lately saya suka buat my brow like this so that it appears more natural dan kemas. Okay, just like that. No need conceal, no need brow pencil. Sikat je dia pakai feathers. Okay, untuk kurangkan dia punya redness, kita akan pakai Obsessed punya cream blush. Kalau saya suka blend dekat tangan dulu sebelum apply. Sebab kita tak nak macam colour ni dia berketul-ketul nanti. Okay, just lightly letak sebab kita tak nak drag kawasan mata tu sangat. Tendensi untuk berkedut adalah sangat tinggi. 25 and above, you have to start using eye cream. Okay, start lah pergi Watson tu cari best eye cream for your skin. This is not compulsory for you guys to do before doing makeup. Terus pakai foundation. But for me, I have to do this because I got uneven skin tone. Okay, I'm done. Lepas tu kita akan pakai barang RM1. Guys, I already basahkan beauty blender ni, but I'm not sure dia bouncy ke tak sebab macam tak je. Yes, everyone akan rasa macam skeptic about using cheap products, but not me. Not me in 3 years ago. Sangat berani untuk try makeup murah. I figure out that is why my skin breakouts for almost 2 years. Make sure skin barrier korang strong before try anything like this. Como cream moisturizing. Dia kata smooth moisturizer. Macam smooth moisturizer apanya? Texture dia macam foundation. Sama sekarang ni primer pun dia macam similar to foundation. Yo, this is so white. Of course, bila saya pakai kat muka ni, saya akan jadi Snow White. Okay, bukan Lily Ibrahim dah, dia jadi Snow White. This foundation dia macam very watery. Kita akan campurkan dengan deep cream concealer. Deep cream concealer daripada NYX ni saya suka pakai because sangat pekat but at same time very moisturizing. Macam mana tu? Korang mesti pandai mix your foundation kan to match your skin tone. I think semua orang dah pandai kot buat macam tu sekarang ni sebab everyone can do makeup nowadays, not only beauty influencer. Saya letak banyak sangat concealer gelap, jadi I kena letak banyak sangat foundation putih untuk cover balik. So I think this one is better daripada tadi. Okay, jom kita try pakai. Bismillahirrahmanirrahim.
Beauty blender is not recommended sebab dia tak bouncy sangat. Dia macam keras. Everyone prefer beauty blender dia untuk bouncy kan. This one is not really bouncy. Dah siap blend foundation. Somehow remind me of Olay punya moisturizer, bau dia. Dan texture dia pun kita boleh tengok dia macam berkilat tau. Impressive lah juga. Okay lah, boleh lah untuk RM1. Kita akan pakai concealer untuk, you know, this is a must for me because face features is not that compromising. So kena buat benda ni untuk highlight sikit certain part of my face. Sebab kita nak bagi muka saya ni timbul lah. Sebab muka saya flat kan. Jadi kalau dah ada nose yang tajam, you guys have apa, dahi benjol tu, dahi flower horn tu. Kalau ada macam dahi flower horn tu kan cantik kan. You guys nampak tak? Macam just lalu-lalu je foundation dekat part mata. Bila saya pergi kelas makeup hari tu, kita tak nak letak too much foundation dekat kawasan eyelid. Sebab eyelid kita sebenarnya sangat oily. Jadi bila kita letak terlalu banyak foundation ataupun cream, that's why your eyeshadow tak sampai petang dia dah, you know, cair. Okay, beauty blender ni even dia tak bouncy tapi dia tak serap too many products. Oh my god! Wow! Oh my god! Beauty blender RM1 yang saya promote tu, yang iMagic tu, walaupun dia bouncy tapi dia serap too many product sampaikan muka kita ni macam tak ada coverage sangat bila kita apply foundation. Saya cari powder. Powder tak ada harga RM1. So saya akan guna Fenty punya powder. I told you this is not full face. Oh, and then you macam menipu. Bukannya pakai full face pun. Sebab tak semua harga makeup tu RM1. Tadi takkanlah nak menipu korang, nak beli yang harga RM10. Okay korang, saya dah buka dia punya brush. Saya ingatkan macam brush dia lepeh macam bentuk dome tinggi macam tu kan. Tapi tak, kita boleh apply foundation juga menggunakan this brush. But for today, I akan guna this brush untuk apply blusher. Tapi sayangnya, saya ingatkan eyeshadow ni kita boleh guna as contour. Dia tak ada colour matte, dia ada shimmer je. Jadi kita guna as bronzer or as highlighter. RM1. Lepas tu ada cermin. So cute. Got really nice small mirror there. I cannot find my Karya palette untuk contour, so I will use Sobela eyeshadow. So semalam saya buat tutorial menggunakan Sobela eyeshadow. Saya contour menggunakan Jolie. Cantik juga. Dia macam lebih kurang sama dengan Karya Cosmetic contour. Jangan letak banyak sangat makeup. Nanti kan bila kita letak base tu nipis-nipis je, bila kita berpeluh nanti makeup akan tahan lebih lama. Jangan macam tak nampak, kalau contour tak nampak, blusher tak nampak. Tak apa, biar je. Nanti bila kulit kita dah berminyak sikit, dia akan jadi cantik lah. Trust me, okay. Disebabkan kita tak ada matte eyeshadow, kita akan pakai juga colour Jolie ni. Korang kena ada tau matte eyeshadow untuk jadikan base. Sebab bila kita letak colour shimmer je, nanti kan cuaca kat Malaysia ni kan berpeluh. Kena set dulu pakai eyeshadow powder, okay. Sekarang ni saya buat saya punya everyday look. Lebih selesa buat macam ni. Sekarang bawah saya tak sentuh apa-apa, biar je. Saya akan letak eyeshadow shimmer dekat bawah mata. Shimmer dekat bawah mata ni dia buatkan mata kita nampak fresh tau. Kalau bosan pakai eyeshadow sama je, try lah letak shimmer sikit bawah mata. My favourite part, blusher. Blusher saya akan pakai nombor 3 dulu. Tap sebab blusher dia sangat berdebu. Lately saya suka pakai on top of my cheekbone sahaja. Saya tak drag blusher saya dekat bawah mata macam biasa. Ya boleh, but lightly. Okay, just macam ni. I put too much. Sebab tadi tak tap. Yeah. Bila dah jadi macam ni, guna extra blend. Tambah sikit tepi ni. And now I dah jadi clown. Saya selalu bagi tahu diri sendiri yang makeup adalah bukan perfection. Untuk apa pakai makeup? Untuk just enhance kita punya muka. Bukan nak bagi muka kita perfect ke, nak ubah muka ke, no. Just nak tambah sikit cuteness. Gitu. Okay, lepas tu kan, dia nampak colour dia berlainan tau. Pink yang muda tu kita letak depan ni je. Sikit.
No, this is not sikit. Ni banyak. Ni banyak. Saya tersalah letak banyak. Tak apa. Kita kan nak perfectkan makeup. Kita just nak rasa diri kita cantik je sebab kita pakai makeup. Learn to tell yourself that bila you blend tu, ni you tak nampak makeup. Tak cantik lah aku makeup macam ni. Trust the process. Nanti bila dah siap makeup, muka kita akan nampak cantik lah. Eyeliner ni, eyeliner pencil ni macam tak ada beza je. Punya pencil pun stiff. Macam So kita akan campur kod 07 dan 09 taupe dan gidi. Warna taupe ni sama macam lebih kurang warna my favorite Sugar Bell. Sugar Bell ni dah kering. Okay, warna Sugar Bell ni dia more to deep pink purple gitu. Tak sama. Warna taupe ni more to nude. My favorite Sephora kod 40. Color ni more to nude chocolate gitu. This one is Sephora. This one is taupe yang RM1. And this one is my favorite Sugar Bell. Oh, nude dia cantik. Seriously, nude dia cantik. Oh my god. Kenapa kita ada lalat dalam bilik makeup? Kenapa? Kenapa lalat ni sesat kat sini? Tahulah colour ni dia boleh buat highlighter ke tak. Tapi dia macam orange. Dua-dua tak boleh jadi highlighter. Kalau muka kita ni tak pakai blusher, kita boleh guna colour ni as bronzer. Kita akan pakai this colour on top of my eyelid. Okay, bagi shimmer-shimmer sikit. Kita akan letak merah sikit kat bibir nanti. So dia tak nampak lah. Okay lah, dia akan match sikit dengan blusher. Actually kita ada satu lagi kod. This one kod 01. Kod nude teruk. See? Different. Korang tengok warna ni. Korang rasa aku nak pakai ke colour macam ni? Macam warna putih. Jadi nude untuk siapa tak nak pakai kulit hitam pun tak, macam tak cantik je pakai. Blusher pink kan. Kalau saya pakai blusher just macam bronzer sahaja, saya dah cantik dah kot. Pakai kod taupe sahaja. Dah siap dah makeup kita hari ni. This is the finished look. Kita akan jumpa next video. See you guys in my next video. Bye.